Okey, hari ni kita akan ajar cara-cara untuk buka kunci Honda tahun 2012 ke atas. Yang keyless macam ni lah. Boleh tengok kunci dia. Dia ada button kat sini untuk cabutkan manual key ni. Bila kita tekan, tarik, baru dia boleh keluar. Macam tu. Okay, cara untuk membukanya macam ni Dia ada benda kat sini untuk pegang dan keluarkan, untuk pecahkan dia lah. Okey, masukkan kat sini dan pusing. Pusing Okey, dah terbuka dah. So bateri tu kena menggunakan CR2032. Okay, kita buka. Masa nak masukkan bateri tu, pastikan pin dia yang itu masukkan macam ni dulu. Macam ni dan tekan. Pastikan benda ni masuk dulu. Benda ni. Cara untuk masukkan casing dia. Dia ada benda ni. Senang je. Dan masuk sampai ada bunyi klik.